Bukri! Bukri! Buka lagi kanan! Buka lagi kanan! Yes! Cepat dia Bukri! Rizky minta bola! Rizky minta bola! Hujung! Buka! Hujung! Hujung! Buka! Hujung! Iskandar! Iskandar! Tak boleh buka! Senang je! Boleh buka! Kejar Bukri! Come back. You going to kick. Come back, everybody. Come back. Come on. Kejar. Yang lain kejar. Bukri, Lawrence, lain kejar. Kejar. Yes, ambil bola. Yeah, nampak. Apa Iskandar ni? Main. Kenapa tak berkumpul Iskandar? Si premier dia. Tengok Mat, awak dah lebih kan Mat? Azmat, awak dah lebih dah. Tengok, tanah banyak dah tu dibagi. Sabar. Tak apa sabar, stay there. Stay there, except sabar. Minta Ahmad lah, awak dapat tanah lah. Down. Down. Bola kita. Line. Go. Hut. Control. Our ball. From here. Good time. Where does that go? Set it up. Sabar, jangan masuk. Yes, Mat. Side step juga.
lagi Iskandar. Ha, go Iskandar. Dia dapat sebab dia dapat sini. Sebab dia tak dapat nanti. Dia tak dapat nanti. Secure the ball, secure. Lagi terus. Tapi lari, down, stand up. Yes, stand up. Ayo, ini curi. Hello, cantik Daniel. Go, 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 go. Jangan buat semua nak buat. Very good. Tidur. Kita tidur.